pelbagai penambahbaikan dan juga lonjakan dari segi kualiti perkhidmatan kesihatan, antaranya untuk mencapai sasaran seorang doktor bagi setiap 400 orang penduduk menjelang tahun 2020 nanti. Apa yang dijanjikan oleh kerajaan bukanlah sesuatu omong-omong kosong sahaja, tetapi telah kita terjemahkan dalam bentuk tindakan yang membawa kepada pengiktirafan dunia terhadap perkhidmatan kesihatan di dalam negara kita. Dalam manifesto Barisan Nasional yang baru, kita telah menetapkan penjagaan kesihatan dan gaya hidup sihat ini antara satu daripada 14 teras keutamaan yang akan diperjuangkan oleh kerajaan dalam tempoh 5 tahun yang akan datang ini. Bila kita dah jadikan ini sebagai salah satu daripada teras utama, rakyat boleh mengharapkan bidang kesihatan negara kita akan terus kita lakukan penambahbaikan dengan ketara, insya-Allah. Kita dapati bahawa kalau tidak ada perkhidmatan kesihatan, mereka yang mengidap penyakit kanser akan menghadapi financial catastrophe sebab rawatannya adalah terlalu tinggi kosnya. Kita akan teruskan usaha kita untuk memajukan lagi bidang kesihatan negara, dan kita juga perlu memberi tumpuan kepada kesedaran dari segi gaya hidup yang sihat dan pencegahan awal. Jadi ini semua mestilah mesej yang patut kita terapkan di kalangan masyarakat kita.